Baik, sebentar tadi baru sahaja selesai sidang media Fahmi Abdul Moin peguam bela kepada bapa Zain Ryan ketika ikuti sidang media tersebut sebelum proses pendakwaan bermula. Alright, assalamualaikum, selamat pagi. Terima kasih kerana menunggu kami. Saya hanya boleh maklumkan bahawa pada pagi ini apa yang dimaklumkan oleh pihak PDRM kepada kami akan ada pertuduhan terhadap kedua-dua suspek iaitu Zaim dan juga Puan Ismailina pada pagi ini. Tapi balik pada persoalan apakah pertuduhan yang akan dibawa dan juga di mahkamah mana, saya tak dapat nak dedahkan dahulu kerana saya tidak akan berniat untuk mendahului pihak Timbalan Penduduk Raya. Dan mereka akan bawa pertuduhan kejap lagi menunggu kedua-dua suspek dibawa ke mahkamah dan kita akan lihat apakah pertuduhan sebaik mereka sampai nanti. Buat masa ini saya tak dapat nak dedahkan dahulu. Dan saya akan mewakili Zaim dan Cik Mahmud Jumaat, saya dan Puan Ileani akan mewakili Zaim Ikhwan dan Cik Mahmud akan mewakili Puan Ismailina. Dan buat masa ini itu saja yang saya boleh nyatakan. Dan untuk pada pagi ini, maksud lebih kurang dalam 5.30 ke 6 pagi tadi oleh pihak pidana. Okey. Berkaitan dengan status tangkapan semalam Datuk dan Nenek kepada arwah Zain Ryan, saya juga dimaklumkan bahawa kedua-dua mereka akan dilepaskan pada pagi ini. Tapi tak tahu pukul berapa, mereka akan juga akan dibawa ke mahkamah ini bagi tujuan jaminan polis. Itu saja. Tuan akan mewakili kedua-dua mereka atau tak? For time being, saya akan mewakili kedua-dua mereka. Alright. Semalam bila saya ke IPDPJ, saya telah dimaklumkan oleh pihak PDRM bahawa kedua-dua mereka ditahan untuk membantu siasatan saja. Tidak ada di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiasaan. Sorry? Di mana ditahan? Ditahan di IPD Petaling Jaya semalam. Selepas ambil statement. Okey, maaf. Mereka telah ditahan di Subang Bestari. Ketika balik daripada mahkamah ini, mereka telah dibawa ke PDPJ bagi tujuan siasatan lanjut dan kemudian mereka telah ditahan. Itu adakah mereka akan masuk sekali dalam Saya tak jangka mereka akan masuk sebab saya tak tahu mereka akan dibawa, bila akan dibawa ke mahkamah majlis pada pagi ini. Tak dapat pasti. Kedua-dua suspek sekarang ini from the way ke dari mana? Saya tak sure. Itu I think IO yang akan bawa. Pihak pengawal biasa akan bawa daripada IPDPJ. So, hari ini jangkaan macam mana dia punya perjalanan kes hari ini? Jangkaannya akan ada pertuduhan. Okay. Seperti mana yang saya nyatakan, tidak tahu di mahkamah mana. Sama ada mahkamah magistrat ke session. Sebab saya tak boleh nak reveal pertuduhan apa. Ada berdasarkan evidence, bolehkah mereka didakwa di bawah section lain selain daripada 302? Boleh. So, maksudnya tidak seperti di mahkamah magistrat boleh dakwa di mahkamah session? Benar. That one I can confirm. Right? So, maksudnya ada kemungkinanlah hari ini di mahkamah section boleh jadi? Boleh jadi. Sebab saya tak nak mendahului pihak DPP. Sebab this is under dia di jurisdiction, so I cannot reveal. Alright? Okay guys? Okay. Alright? Terima kasih. Alright, thank you.